During his inspection of polls preparation at Padawan City Council in Kuching on Thursday, Election Commission Chairman Datuk Sri Muhammad Hashim Abdullah warned employers to allow their workers to vote in the Sarawak election this Saturday. Mana-mana majikan yang tidak membenarkan pegawai mereka atau ketum pekerja mereka keluar mengundi akan dikenakan tindakan undang-undang sama ada RM5,000 compound ataupun 1 tahun penjara. Dalam di setengah negara yang lain, dia syarikat-syarikat ataupun badan-badan tertentu menubuhkan sekretariat untuk monitor pegawai dan kaki tangan dia keluar mengundi. Dia menubuhkan sekretariat. Dia akan tanda siapa yang keluar dan siapa yang tak keluar mengundi lagi. Dan pada jam 12:30 hari, macam di Kazakhstan, 12:30 hari dia akan telefon semua pegawai-pegawai dia yang belum keluar mengundi dan minta supaya mengundi, keluar mengundi. Muhammad Hashim said preparations at all polling centres are in full swing. Pilihan raya ni begitu sensitif bagi kita dan kita mengharapkan supaya tidak berlaku sebarang masalah dan juga kesilapan yang kecil-kecil pun kita tidak nak. Yang kita naknya ialah supaya perkara itu berjalan dengan lancar. The voter turnout is expected to be about 80% on Saturday as polls open at 8 a.m.